Aduh. Hai. Wah, Abang Is tu selamat hari raya, Abang Is. Dah boleh bina surau? Belum lagi. Harap surau baru nanti sama rupa dan sama besar dengan surau lama. Surau baru? Mestilah lagi besar dan serba baru. Oh, penat anak kemas. Lagipun, sayang nak lupakan. Tak apa, Fizi. Surau lama simpan dalam kenangan. Bagusnya kalau surau tu dua tingkat. Tak nak. Tak setuju. Orang tua tak larat nak naik. Lagi bagus ada penyaman udara. Selesa dan sejuk nak solat lama-lama. Dewan makan yang besar. Dengar semua. Dana nak bina surau dah cukup. Makan. Bila dah baca doa makan, cepat dah baling. Korang satu, dua, tiga. Yeay, aku menang. Korang kalah. Apoi, seronoknya main. Kak. Nanti balik dengan Opa. Okey. Opa belum keluar lagi. Jom sama main. Sembayanglah. Ya, Kak. Saya salah loh. Enggak apa-apa, Mei-Mei. Korang tak nak menderma ke? Esai? Ha, Fizi? Aku tak nak derma. Aku nak beli ayam goreng Mail. Dosa kau, Fizi. Kenapa? Sebab kau sibuk nak makan dari nak derma. Betul-betul-betul. Dosa atau pahala puasa tak ada kena mengenai dengan derma ni. Jangan nak memandai-mandai. Penatnya. Ili. Jumpa siapa elok-elok? Kain kena habuk. Nanti tertelan air, batal puasa. Ya, tak sengaja. Ayo, siapa yang mau diperiksa doktor? Doktor apa pula ni? Doktor Mei-Mei yang cantik. Ayo masuk, jangan takut. Huh? Kat sini. Ha, Upin. Mari masuk. Sudah sakit. Mari saya tengok. Ayah, banyak teruk. Sudah rosak. Kau buat apa tu? Ubatlah. Ni doktor. Tong. Sudah. Ha, Izzy. Duduk. Kamu patok, Ma. Sebelum batuk kena kawan-kawan lain, kamu kena ambil suntikan vaksin. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Ayo, kita lari.
Boleh je. Jom makan aiskrim. Fizi, beli aiskrim ke? Mari belanja. Belanja kita orang juga. Dah sudah habis. Kesian. Korang, DJ Os dah mula. Tidur lambat lagi. Bukan sebab tu Opah. Semalam Upin mimpi. Ipin pun. Akak, kau mana? Ini tak boleh jadi. Akak! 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 Tak kunci. Amboi. Sedap tidur. Dengan batu-batu ni. Entah. Dia suruh kita kumpul je banyak-banyak. Ha, tengok ni. Wah, dia penuh. Cepat ni kau kumpul. Ish. Kesian. Datu, mari balik. Atuk belanja ABCD. Yeay, hurray! ABCD! Mael, Jajit, mana Upin? Eh, tadi ada. Dua, tiga gua. Upin pergi mana? Kita orang tumpang akak. Dia nak pergi tengok wayang. Korang tak ikut sama? Tak. Rukinya. Kalau aku, aku ikut tengok wayang. Abang. Aku tak cakap macam tu. Fizi, lu boleh balik. Kawan-kawan, jangan lupa subscribe YouTube channel kita orang. Betul.